Hai semua, hari ni Cik Ifah nak masak kurma ayam. Jom kita start. Mula-mula panaskan minyak. Okey, ni bahan-bahan untuk menumis. Bawang putih, halia, bunga lawang, bunga cengkeh, buah pelaga, kayu manis dan bawang. Yang ni apa jangan lupa tau, serbuk kurma. Kalau tidak, tak jadilah makanan kita hari ni. Tuang minyak tadi jangan lupa buka api tau. Okey, dah panas minyak tu, dia mula menumis. Bila hampa nampak percikan-percikan minyak tu, jangan takut pula. Tak ada apa pun. Tu periuk tu besar je. Tumis sampai naik bau, dah warna keemasan tu, kira dah okey lah tu. Naik bau tu bolehlah kita masukkan serbuk kurma. Ini aku pakai serbuk kurma babas. Ini je ada, pakai satu paket terus. Ni ikut cita rasa masing-masing lah, nak bancuh dulu ke serbuk tu. Kalau macam Cik Ifa dia malas sikit, so dia tuang air je dalam periuk tu, senang. Kita tunggulah sampai empah tu masak, tu kacau-kacau lah sikit, acah-acah kan, macam tengah masak kan. Masak rempah tu sekejap sampai dia kering sikit. Okeylah, kita masuk bahan utama ayam kita hari ni. Cik Ifah pakai ayam pat yang saki-baki je lah. Gaul-gaul sikit bagi sebati dengan rempah tu. Jangan kasar-kasar sangat. Pi tengok Cik Ifah yang ganas sangat menggaulnya ni. Aduh yai, maaf kat siapa tak tahulah. Okay, kita sekarang masukkan kentang. Ini kita kena masuk awal tau, sebab nanti dia lambat masak, keras pula. Okay, Cik Ifah start gaul lagi. Tapi tak disarankan lah korang buat macam ni kan. Lepas tu kita masukkan santan. Masukkan asam keping. Masukkan air, tapi kalau nak kuah lebih, masuk banyaklah. Nampak macam cair kan? Tapi jangan risau guys. Benda boleh settle. Masak sampai dia mendidih. Tapi cek, kentang ni dah masak ke belum? Lama betul lah, ketegang ah. Kalau korang dah rasa kentang tu masak, separuh masak ke dah hampir masak, masukkan tomato. Cantikkan lagi makanan, masukkan cili besar. Tapi tak pedas pun. Buat hiasan je. Okay guys, jangan lupa masukkan garam.
Gula pun kena ada tau. Barulah rasa seimbang. Nak ada rasa sikit lagi, letaklah berasa. Okey, kacau lah buat kali yang terakhir. Sungguh-sungguh lah hai, Cik Efuan ni mengacau. Okey, sekarang dah siap lah kita punya kurma ayam. Sedap weh, ugi hampa tak try. Tunggu apa lagi? Jangan lupa subscribe, like dan komen. Bye.